Hey boy, bagambira, ayo kita merdeka. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello, kuman ba nama anak kenggel? Hello, ni mahau. Ha, kepada di luar sana, jom kita sharekan kemerdekaan kita kepada mereka yang memerlukan sempena dengan Hari Kemerdekaan Malaysia yang ke 63. Ya, pada Hari Malaysia, Ion akan memberikan 63 kotak yang bernilai RM1,000 kepada 63 yang memerlukan. So, apa lagi, sebarkan kotak merdeka dengan melayari Ion Retail Malaysia YouTube. Ayuh kita merdeka! Ion udah ondru kudi kotak merdeka endra slogatai ayuh kita merdeka isi video Ion Retail Malaysia win valai oli muliyamaga anaivarkum pagirvom. Alright. 即刻浏览 Ion Retail Malaysia YouTube 频道，并观看我们的国庆 MV. 哎呦 ，kita merdeka， 让我们一起与有需要的人一起分享。Kotak merdeka. Okay, misi pencarian akan bermula 27 Ogos 2020 sehingga 5 September 2020. Jom. Apa tunggu lagi? #KotakMerdeka. Yeay, ayo kita merdeka.